benar longan. Kepone panas-panas aku amat ge ngebul. Iki ni sini po. Aku perlu lurat. Bapak tu sendiri sirange meter. Mari opo mek? Nah, sedangkan ramai. Eksternal e. Ramai ku ka 250 kurang ngono iki. Ramai nya 200. Ini biru mau ni. Tahu ni tak? Berkini wis. Ngeri kamu nak aku biru. Ini biru punya mau ni. Ramai ni jauh tu orang tak tahu.